Kerajaan akan melaksanakan pakej kesejahteraan keluarga Malaysia Kuala Lumpur bagi meningkatkan kualiti kehidupan rakyat, terutamanya warga kota Kuala Lumpur. Seranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia akan menyiasat dakwaan isu integriti melibatkan beberapa pegawai kanan Majlis Amanah Rakyat. Aliran trafik yang meningkat dan perlahan dijangka berlarutan sehingga tengah malam ini atau awal pagi Ahad di lebuh raya utama menuju ke Lembah Klang. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.